مصطفى مصطفى متبع للصفا. قال الإمام ابن عطاء الله السكندري في كتابه الحكم نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. Hikmah yang ke-51. Innama awrada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan kepada kamu sesuatu yang diturunkan supaya kamu menjadi dengan pemberian yang diturunkan itu datang berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Awrada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kamu sesuatu yang diturunkan untuk kamu terselamat daripada sifat-sifat mazmumah. Waliyuharriraka min riqil athar, dan membebaskan kamu daripada terbelenggu dengan kesan-kesan dan sifat-sifat kemanusiaan kamu. Apa maksudnya kata-kata ini? Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada manusia berupa pemahaman dalam hati, ma'rifah dalam hati, sentuhan kerohanian di dalam hati, pemahaman. Kesemua itu namanya warid. Sesuatu yang diberi oleh Allah berupa ma'rifah, rasa khusyuk, rasa ingin menangis ketika membaca Al-Quran, mendengarkan nasihat atau qasidah. Sentuhan dalam hati, emosi, perasaan itu adalah namanya warid. Warid itu arti bahasanya yang datang dari atas. Kalau kita tuangkan air namanya warid, yakni datang daripada atas. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan daripada atas, daripada khazain, simpanannya Allah Subhanahu wa ta'ala kepada hati manusia, sebagaimana saya katakan, berupa ma'rifah, pemahaman, ilmu, sentuhan dalam hati untuk lembut ini, itu semua namanya warid. Lalu kata Syekh di sini mengatakan, kadang-kadang kita tengokkan orang itu sama-sama dengar bacaan Quran, tapi ada menangis, ada yang tidak. Ya kan? Bukan bermakna yang menangis itu tersentuh, yang tidak menangis tak tersentuh. Mungkin yang tidak menangis sedang bertafakkur tentang keajaiban makna yang ada di dalam ayat itu, tapi kedua-duanya mendapatkan warid. Yang satu waridnya bertafakkur tentang makna, yang satu waridnya sentuhan dalam hati sehingga dia menangis ketika mendengarkan bacaan Al-Quranul Karim. Jadi, warid ini artinya sentuhan di dalam hati dari Allah berupa ma'rifah, berupa ilmu, berupa kelembutan, sehingga terkesan kepada seseorang tersebut. Apa tujuannya Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada manusia warid tadi? Apa tujuannya? Katanya, litakuna bihi alaihi waridan. Supaya dengan apa yang Allah beri kepada kamu berupa warid tadi, kamu bawa itu warid jumpa dengan Allah. Dengan ma'rifah yang Allah kasih kepada kamu, bawalah ma'rifah itu untuk kamu dekat dengan Allah. Dengan sentuhan kelembutan dalam hati yang Allah beri kepada kamu, bawa kelembutan itu kepada Allah. Artinya apa? Orang tak akan sampai kepada Allah tanpa pemberian warid dari Allah kepada orang tersebut. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW bercerita tentang warid. Tentang sesuatu yang diberi oleh Allah kepada seseorang. Seorang sahabat bernama Harithah. Ketika berjumpa dengan baginda Rasulullah, Nabi tanya, "Ya Harithah, bagaimana keadaanmu pagi ini?" Katanya, "Pagi ini aku dalam keadaan iman.
Selalunya orang tanya, apa kabar? Bagaimana keadaan kamu? Sehat walafiat. Tapi Harithah dia menjawab, saya hari ini berada dalam keadaan iman yang sempurna. Lalu kata Nabi, apa buktinya? Setiap kata-kata itu ada bukti. Apa bukti kamu itu beriman dengan iman yang sempurna? Katanya, ya Rasulullah, saya ini nampak emas dengan batu sama di mata saya. Tak tertarik kepada salah satu daripada keduanya, walaupun manusia kalau nampak batu tak peduli, tapi nampak emas matanya lain macam. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana dalam hati ini kecenderungan kepada harta itu ada sehingga terpikat dan terkait, berbeza dengan hati yang warid yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, makna, ma'rifah, sentuhan sehingga tak ada yang berharga selain daripada apa hal-hal yang mendekatkan diri kita kepada Allah, la dunia ataupun apapun juga, harta kuasa. Maka dia kata, ya Rasulullah, di mata saya batu dan emas atau debu dan emas sama. Yakni saya tak tertarik, tak terpikat kepada salah satu daripada keduanya. Karena kedua-duanya adalah sama. Batu itu emas, emas itu batu, tak ada apa-apa nilai. Kemudian, seakan-akan saya ini nampak arusnya Allah nampak di hadapan mata saya. Macam mana nak membayangkan arus Allah Subhanahu wa taala nampak di hadapan mata sementara mata ini terhad untuk melihat sesuatu. Melihat cahaya saja tak boleh bertatap muka. Melihat pandangan ke hadapan pun terhad kepada jarak tertentu, tak boleh untuk melebihi daripada jarak itu. Bila dihalang sahaja dengan tirai itu dinding, tak tahu apa di sebalik tirai dan juga dinding. Bila ada problem pada mata pun juga mata terhad untuk memandang. Macam mana boleh melihat arusnya Allah Subhanahu wa taala? Katanya, seakan-akan saya nampak arusnya Allah di hadapan saya jelas. Macam mana mata boleh menembusi ufuk ini, boleh melihat kepada arusnya Allah Subhanahu wa taala. Ini juga namanya warid, Allah kasih. Kemudian katanya, seakan-akan aku melihat penghuni syurga di syurga sedang menikmati dan penghuni neraka di neraka kesakitan berteriakan. Penghuni syurga dan neraka belum ada penghuninya. Macam mana Harithah boleh mengatakan aku seakan-akan nampak penghuni syurga dan nampak juga penghuni neraka? Dan ini adalah warid. Apa maksudnya? Allah cerita tidak berkenaan dengan penghuni syurga dalam Quran. Allah cerita berarti ada. Hanya cara memahami apa yang Allah sebutkan dalam Quran tentang penghuni syurga atau penghuni neraka, ada orang yang hanya tengok baca saja. Oh ya, nanti di syurga akan ada penghuni, neraka ada penghuni juga. Oh, ada orang mendapat nikmat, ada orang mendapatkan azab. Ada orang yang dia membaca ayat ini nyata macam video di hadapannya walaupun belum berlaku. Apa yang menyebabkan dia sampai kepada peringkat demikian? Warid yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kata dalam Sahihul Bukhari, baginda Rasulullah satu hari salat. Lalu kemudian Nabi menghulurkan tangannya macam ni. Ini mengambil sesuatu. Lalu tarik balik. Nabi berundur ke belakang sampai hampir saf yang pertama di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selesai salat, kata Nabi, tadi Allah buka hijab. Dan aku nampak syurga dan keindahannya dan bagaimana rindangnya daun-daun di dalam syurga. Dan aku nampak buah dan ingin aku petik buah itu untuk aku tunjuk kepada kamu yang kalau aku berjaya memetiknya, itu buah akan berkekalan sampai hari kiamat. Karena yang ada dalam syurga tak akan sirna. Dan aku berundur ke belakang, aku nampak neraka dengan dahsyatnya api. Aku khawatir panasnya api itu kena kepada diri aku, maka aku berundur ke belakang. Nabi di mana masa itu? Nabi berada di Madinah Munawwarah, di mihrabnya situ. Macam mana boleh nampak syurga, boleh nampak neraka? Warid diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada beliau. Seperti mana Allah memberikan warid itu kepada Nabi, Allah juga memberikan kepada selain para nabi, daripada para sahabat, daripada para tabi'in, daripada para aulia yang mempunyai hati yang bersedia untuk diberi warid oleh Allah Subhanahu wa taala. Warid yang diberi oleh Allah kepada Nabi, wahyu.
warid yang diberi oleh Allah kepada selain Nabi namanya ilham. Jadi kesimpulannya, Allah memberi warid kepada hamba-hambanya bila hamba itu bersedia menerima. Siapakah hamba yang bersedia menerima? Hatinya bersih baru boleh terima warid. Kalau hatinya kotor, bekas ini kalau dah ada isi, macam mana nak diisi balik? Nah diisi daripada Allah kena kosongkan dulu. Baru dia boleh terima. Kalau dah full dengan hasad dengki, dengan benci, dengan buruk sangka, dengan takabur, dengan sombong, dengan ria, dengan ujub. Nah diisi apa dalam bekas tu? Faham dong? Jadi warid ini adalah pemberian yang diberikan oleh Allah dalam hati bila hati ini bersih daripada noda-noda. Faham dong? Kal di antara arti warid, pemberian. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam muqaddimah buku Khulasatul Madad yang disusun oleh Al-Allamah Habib Umar, dinukil kata-kata Imam Abdullah bin Al-Haddad. Katanya, sesungguhnya al-waridat, pemberian daripada Allah akan diberi kepada orang yang membaca wirid, yang membaca zikir. Yang membaca wirid akan diberi warid. Yang berzikir akan diberi rahasia zikir. Zikirnya tertulis, kita baca. Pemberian makna yang ada daripada mana? Ya daripada Allah Subhanahu wa taala, tapi bergantung kepada kesediaan hati untuk menerima. Orang yang berzikir sambil dia tengok TV. Orang yang berzikir sambil tengok bola sepak. Contohnya, orang yang berzikir sambil dia main catur. Mana boleh dapat warid? Tapi kalau dia khusyuk, tafakkur, menghayati makna yang dibaca, barulah terbuka untuk menerima warid. Karena warid itu akan diberi bila seseorang menyediakan hatinya untuk menerima. Salah satu wasilah untuk mendapatkan warid, orang yang menghayati dan istiqamah ketika berwirid. Menghayati dan istiqamah di dalam berwirid. Di antara makna warid yang diberikan oleh Allah kepada para anbiya'nya atau para auliya'nya. Datang 2 orang perempuan kepada Nabi Daud alaihissalam. Mengadu. Katanya, ya Nabi Allah, ini anak. Jadi 2 perempuan ini awalnya dia bersama-sama membawa anak yang masih bayi. Anak itu diletakkan di suatu tempat, secara tidak disedari ada seekor serigala yang memangsa atau mengambil satu daripada anak itu dimakan sehingga mati. Maka hanya tinggal 1. 2 perempuan ini pada berebut. Ini aku punya anak. Satu lagi kata, ini aku punya anak. Pada berebut. Kes bawa kepada Nabi Daud. Masing-masing ditanya buktinya, tak ada bukti. Hanya sekedar dakwaan saja. Kita sama-sama datang dan kita letakkan anak di tempat yang sama. Satu dimakan oleh serigala. Jadi kita tak tahu siapa yang dimakan. Tapi anak ini anak aku punya. Satu pun mengatakan benda yang sama. Anak ini aku punya tanpa ada bukti. Kata Nabi Daud mengatakan, siapa di antara kamu, perempuan itulah, yang lebih tua umurnya? Kalau anak, satu di antara mereka lebih tua. Katanya, khalas, ini anak kamu punya. Karena mengambil ibrah dari umur. Selesai kes mahkamah, 2-2 keluar daripada mahkamah, jumpa dengan Nabi Sulaiman. Ditanya Nabi Sulaiman, apa cerita? Ya, katanya Nabi Daud menyerahkan anak itu kepada perempuan yang lebih tua. Kata Nabi Sulaiman, kalau aku yang jadi hakim, aku tak buat macam tu. Berita sampai kepada Nabi Daud. Perempuan itu report kepada Nabi Daud. Katanya Nabi Sulaiman mengatakan, kalau aku jadi hakim, aku tak buat macam mana engkau buat. Lalu panggil Nabi Sulaiman. Coba kamu hukum kepada mereka berdua. Panggil mereka berdua balik. Dengan tuduhan yang sama. Kata Nabi Sulaiman, mari bawa kemari anak itu. Anak yang masih hidup lah. Bawa kemari. Bawa kemari. Kalau ambil pisau. Kalau katanya aku akan belah 2 anak ini. Satu separuh untuk kamu, separuh untuk kamu. Kata Nabi Sulaiman. Ini fil hadis dalam Sahih Bukhari.
Ketika pisau diambil, maka salah seorang daripada wanita yang lebih muda mengatakan, ya Nabi Allah, saya tarik kes ini. Saya tarik kes dan serahkan anak ini kepada perempuan itu. Perempuan yang lebih tua. Yakni seakan-akan betullah apa yang diputuskan oleh Nabi Nabi Daud. Maka Nabi Sulaiman mengatakan, anak ini adalah milik kamu. Ini yang perempuan yang lebih muda yang tarik diri kes itu. Kenapa? Disebabkan ketika Nabi Sulaiman ambil pisau dan ingin belah dua itu anak, yang risau dan runsing perempuan yang lebih muda karena itu ibunya. Perempuan yang lebih tua tahu anak ini dimakan oleh serigala itu anaknya dia. Jadi kalau anak ini dibunuh, nothing tulus bagi dia, tak ada apa yang kurang, anak dia pun dah mati, ini anak orang lain. Jadi oleh sebab Nabi Sulaiman menggunakan cara yang sedemikian, dapat dipastikan siapakah tuan atau ibu sebenar kepada anak tersebut. Daripada mana dia dapat itu? Warid diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, fafahamna Sulaiman. Kami beri paham kepada Sulaiman. Ya. Jadi hikmah ini ada menjelaskan kepada kita ada warid pemberian yang diberikan oleh Allah kepada seseorang, dan yang menerima warid itu adalah hati. Hati mesti bersih. Warid itu berupa ma'rifah, berupa ilham, berupa ilmu, berupa hidayah, berupa taufik yang dapat dikesan oleh hati, itu namanya warid. Apa tujuannya Allah beri warid ini? Supaya manusia membawa warid itu kepada Allah Subhanahu wa taala, bermakna supaya manusia itu kekal berada dalam ketaatan dengan pemberian yang Allah berikan kepada seseorang tersebut. Harithah tadi yang mengatakan aku nampak semua itu, kata baginda Rasulullah, abdun nawwarallahu qalbahu arafta falzam. Kamu ini adalah hamba yang sudah diberi nur oleh Allah dalam hatinya, maka hendaklah kamu jaga nur ini. Ada hikmah yang pertama, katanya sesungguhnya Allah memberikan kepada kamu warid supaya kamu membawa warid itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Warid itu datang daripada Allah, kita kena bawa juga kepada Allah. Maksudnya kita mendekatkan diri kepada Allah dengan apa yang diberi oleh Allah berupa warid tersebut. Kemudian katanya lebih jelas menjelaskan bagaimana kita dapat menerima warid ini. Yang datang kepada hati ini kadang-kadang syaitan pun juga bagi was-was kepada manusia. Ya kan? Bahwa fil hadis dikatakan seorang itu kalau bangun subuh, bangun tidur, syaitan bisik. Apa katanya? Waktu masih lama lagi, tidur je. Ya kan? Kecuali sampai kalau dia bangun, baca doa, berwudu, barulah syaitan tak boleh kacau. Bermakna syaitan juga pun kacau juga dalam hati ini. Jadi hati ini bersedia menerima warid kalau bersih. Hati juga terbuka untuk diganggu oleh syaitan kalau kotor. Jadi untuk kita memastikan yang datang itu warid atau bukan adalah bergantung dengan status hati kita bersih atau tidak. Katanya, awrada alaikal warida, Allah memberikan kepada kamu warid tadi, liyatasallamaka min yadil aghyar. Agar supaya kamu itu terselamat daripada diserahkan kepada sifat-sifat kamu yang mazmumah. Dan waliyuharriruka min riqil athar, dan membebaskan kamu daripada terbelenggu, terikat dengan kesan-kesan yang ada pada diri kamu. Apa maknanya? Kita tunggu episode yang akan datang untuk kita memahami rahasia hikmah yang ke-52 yang disusun oleh Imam Ibn Athaillah As-Sakandari. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala rasulih wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.